Jajan lagi ibu, aku kongkuk na. Ayo, ini HP. Ayo, cuma mana dah? Ayo, cuma elo. Lagi ni anu ni awak. Wah, wah, bisa. Kek kaburun tarakan, no. Bisa ni kene. Anak dia nak bikin dia. Kaburun tarakan masjid. Mari yuk, teng-teng kedua yuk. Yo. Senang bulan, apa elo na? Abah, sini nawan. Eh ni kasih bion lah. Kurang mana ni kita? Tidak abang mesra. Eh, tunggu kejam dah senayur. Eh, masa tak kejam buka fatin ra. Mak ni kita antara kesalut ngeri lagi. Ada pak kodung. Desa dah. Eh, kakek ni. Desa dah. Kakek ni. Ya. Kalau belum dan non. Di mana pun pula katakan. Kau bagaikan. Puna cakap siapa nak kau bagaikan tu? Hello. Eh, tanda lagi. Ini kah? Bapa desa di suar betam. Ai, atrak mak dah pulih betabun lah. Kita ukur berapa sih? Anda pasti lebih.